Okay, kita tengok exercise 1AF untuk first order differential equation guna method power series. Okay, so kat sini kita akan cuba tengok dua kaedah lah. Using recurrence relation dengan without using recurrence relation. Right. So, ini soalan dalam 1AF. So, basically guna kita akan tengok dulu using recurrence relation. Right. Okay, so method yang sama untuk kedua-dua kaedah. Step yang sama, y prime kita akan replacekan ke dalam first order differential equation. Right, so kita akan dapat yang ini. Minus x minus 1. Alright. Okay, so dekat sini kita tengok so untuk using recurrence macam sebelum ni, kita kena faktorkan aim dia ialah, atau steps dia ialah kita kena faktorkan combine atau combine summation ni. Jadi sebelum tu kita kena tengok dia punya sama ada dia start tu sama dan sama ada m ni sama. Dua tu kita kena tengok. Jadi kita tengok dulu start. Jadi sini start at x2. Apa maksud start at x2? Jadi kalau m sama dengan 1, 1 tambah 1, jadi summation ni start dengan x kuasa 2, x kuasa 3, x kuasa 4 dan seterusnya. Untuk ini m sama dengan 0, jadi x tu start daripada 0, start daripada 0, right? Jadi bila dua-dua ni tak mula pada x yang sama, jadi ini yang kita kena kejar sikit lah, x2 ni. Jadi x0 ni kita kena tukar supaya dia start dengan x2. Nak tu, jadi untuk jadi dia start dengan x2, ini kena tukar 2, right? Jadi 2 cm C2 X2, right? Ini dah jadi start dengan X2. Tapi yang elemen X0 dengan elemen X1 tu kita keluarkan lah. Jadi C1 X1 kita keluarkan kat sini. Untuk elemen M1 C1 X1 kita keluarkan, letak sini. Okay, elemen 0 dan elemen 1 kita keluarkan. Okay, jadi ini start dengan X2. Ini start dengan X2. Okey, kemudian kita tengok dia punya M. Jadi M sama dengan 1, M dengan sama dengan 2. Kita tak boleh combine lagi, jadi kita kena ubah Y. Jadi kat sini samakan dengan M. N sama dengan M tambah 1. Alright. M sama dengan N minus 1 dari sini. Kemudian N sama dengan 2. Alright. M sama dengan 2. M sama dengan N. Jadi N sama dengan 2. Alright. So bila kita replace dengan n, so kita boleh combine lah, dah sama, ni pun dah sama, kita boleh combine atau faktorkan. Jadi dia n minus 1 c n minus 1 minus c n dan faktorkan n. Dan ini memang kita biarkan dia dekat luar lah. Alright. Kemudian kita compare coefficient kiri dan kanan. Untuk kes ni, bila kita comparekan untuk x kosong, x kosong ialah ini. Okay, jadi x kosong sini. Jadi kat sini dia punya, ini ialah x kosong, ini ialah x1. Jadi x kosong sebelah sini ialah negatif c kosong, x kosong sebelah kanan ialah negatif 1. Jadi c kosong ialah 1. Right. Jadi kita tengok juga seterusnya untuk x1. X1 sebelah kiri koefisien ni ialah negatif C1. X1 koefisien sebelah kanan ialah negatif 1. So C1 juga sama bersama dengan 1. Alright. Jadi kita teruskan untuk x2. Alright. X2 kita dari sini lah basically. Untuk X2, 2 tolak 1, C2 tolak 1 minus C2. Okay, bersamaan dengan
sini tak ada x2, jadi dia kosong. Jadi 2 tolak 1, c2 tolak 1 minus c2, ok, sama kosong. Jadi c2 kita susun balik, c2 pindah sana, ini jadi c1 sama dengan 1. Ok, oh sorry, macam mana ni? Ok, ini pindah sana, c2 ini bersamaan, sorry, bersamaan dengan c1 bersama dengan c1 bersama dengan 1, sebab c1 ialah 1 kan. Ok, c1. Alright, so proses yang seterusnya sama sahaja, kita akan dapat C2, kita dapat C3 2, C4 6, C5 24, C6 120, dan kita susun balik untuk yang ini, untuk dia punya solution dia. M kosong ialah C kosong X kosong. So C kosong tadi, C kosong ialah 1, so kita dapat 1 X kosong. So X kosong tu bersama dengan 1. Kemudian M1, C1 X1, C1 ialah 1, X1 ialah X, ok. Dan untuk M2, C2 X2, C2 sama juga 1, so 1 X2. Untuk M3, C3 X3, C3 X3, C3 ialah 2 tadi. Alright, so teruskan buat, dan akhir sekali kita boleh nampak pattern dia. Dan inilah jawapan yang ada dalam yang diberi. Okay, kalau so, kita boleh biarkan sahaja jawapan dalam bentuk ni.